Assalamualaikum, selamat sejahtera. Apa khabar semua? Okay, hari ni saya nak unbox satu barang ni. Apa dia? Kita buka lah. Ini barangnya daripada beli kat Shopee. Box. Dan inilah barang dia. Canvio basic portable storage 2 TB. Brand Toshiba. Warranty statement, manual biasalah. Mula barang elektrik ni ada barang manual ni. USB wire, hard disk 2 TB. Harga dia ni 249. 249 Toshiba portable storage. Kan PS4 ni, PS4 yang saya beli ni hanya 500 GB. Jadi bila kita nak download ataupun nak main banyak game, jadi memori dia kurang, space dia kurang. Jadi untuk tambahan lah kalau kita nak main banyak game. Saya beli satu hard disk, external hard disk portable. Okay. Kita test ya. Test ya. USB dia 3.0, 3.2.
2 terabyte. Okey. Selesai. Dua terabyte yang boleh guna 1.81. Pada ya. Okey, soi. Okey, yang ni dibagi free gift box. Hard disk ni lah. Kena hard disk ni. Ni. Okey, masukkan dia di sini. Dia ada dia punya ni, selit aja. Okey, itu dah semua selamat. Jatuh pun ada protection dia. Okey.